Yuk. Ya, gerak. Isi rahat di depan. Gerak. Istirahat di tempat. Grup. Ada tempat mahal ini. Sempurna duduk di kursi. Duduk siap. Grup. Ya. Duduk siap. Grup. Duduk siap. Gerak. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Yuk. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Hadap serong kiri. Gerak. Hadap serong kanan. Gerak. Hadap serang kiri, gerak. Hadap serang kanan, gerak. Hadap serang kiri, gerak. Hadap serang kanan, gerak. Siap, gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kiri. Siap gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kiri, gerak. Siap gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kiri, gerak. Siap gerak. Hadap serong kanan, gerak. Hadap serong kiri, gerak. Gerak. Hadap serong kanan, gerak. Hadap serong kiri, gerak. Siap, gerak. Hadap serong kanan, gerak. Hadap serong kiri, gerak. Siap, gerak. Jalan di tempat, gerak. Berhenti. Gerak. Siap, gerak. Tutup tangan saja. Jalan di tempat, gerak. Berhenti. Gerak. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap, gerak. Balik kanan. Gerak. Siap, gerak. Balik kanan. Gerak. Pendah.